Ni jalan macam tutup sini. Kita tengok di sini. Kami mau pergi ke Limbang Mangrove National Park. Adakah sini buka? Oh, depan sana jambatan. Adakah di sini? Sepatutnya jalan sini tadi rasanya. Buat nelayan. Ini projek Riverine Structure and Drainage Work in Limbang Division. Ah ni, betul sini. Ni tempat dia masuk. Okey, banyak bot sini. Ada toilet dan tempat duduk-duduk. Okey. Sinilah rasanya jalan ke mangrove. Okey. Jom bawa budak-budak ke sini. Let's go. Okey. Jom kita adventure jalan-jalan santai-santai di Limbang Mangrove National Park. Tengok banyak speedboat, perahu-perahu nelayan. Ada toilet sini. Jom. Jom kita masuk dalam nature. Kita tengok berapa kilometer Saset masa sudah walking tadi. Berapa distance dia. Kanan ni sungai ya. Sungai kecil. Kiri ni macam kandang apa, ikan ke apa ke, sangkar ikan kah? Jom kita layan nature. Nature di sini. Let's go. Oh. Naiklah jom. Ya, teduh. Sini sudah teduh lah. Hati-hati. Ada lubang. Hati-hati jalan, tengok bawah lah. Tengok bawah. Jangan lagi-lagi. Jalan-jalan tengok bawah. Lompat. Mayam tengok bawah. Hai, ayo. Jom. Okey. Tengok bawah lah. Tengok bawah. Oh, kanan ni sungai. Tengok bawah. Pandai. Tengok bawah. Pandai. Ni mangrove. Mana? Tu buat jalan. Apa projek apa ke tadi? Projek drainage ke apa ke? Paitot. Titi. Ma Didi. Ma Mayam. Ni kanan kiri tak ada ni. Itu ada projek, ada buat jalan lah rasanya situ. Ini pengatangan. Kakak dengan mami? Tak. Kakak boleh. Okey, jom kita ke depan, tengok bawah ha. Wah, inilah mangrove kakak, mangrove. Pokok-pokok sini dia halang banjir. Halang banjir. Ni nak kena angkat ni. Jap. Jambatan dia, jambatan sudah roboh. Sudah roboh. Sudah roboh. Belah situ sudah roboh. Ni cantik jambatan sini. Okey. Mangrove. Hati-hati. Slow-slow naik. Pegang tangan Didi. Tu ada projek sebelah kiri sini.
Ah, jom. Ah, boleh. Ada pokok-pokok. Oh, tu ada bangau. Tu terbang warna putih. Oh. Wow, ni. Wow. Dah turun. Nah, dari depan lah, dari depan. Ni. Ah, ni dari sini. Mayam sini, mami. Ah. Tengok. Exercise simple, jalan-jalan sahaja. Teduh sini. Kita pergi tengok-tengok alam, tengok-tengok hutan. Lepas ni kita mandi pergi kolam lagi. Uya besar. Panting. Jom. Kakak depan. Ha, Dedi tengok belakang. Ya, biar depan. Dalam. Ya, depan. Ya, biar dalam. Ya, buta. Buta. Yang macam apa ni? Tanjung Piai. Sang dah pergi Tanjung Piai? Belum. Macam ni je lah Tanjung Piai. Macam ni je lah. Lebih kurang lah jalan-jalan dalam dia. Oh, tupai. Tu. Dah tak nampak dah. Ah, siapa suruh tak sama dengan Didi? Wah, tengok mangrove dia. Pokok bakau, bukan tembakau. Oh, pokok bakau at its best di sini. Sempit. Mayam dengan mami. Nah, lepas ni kakak pula. Tengok bawah. Pandai. Biasa dengan nature. Tengok jambatan dia orang. Kakak pula. Mayam kejap kat depan dulu. Sini. Nak pegang tangan. Apa? Ha? Tu daun. Ini. Buloh. Ini. Calo. Ni lubang besar lompat. Lompat sama-sama. Ha ni. Mayam pula. Dan. Ke bawah. Ish. Dia tengok mayam. Kakak tengok gambar ni. Slow. Ni pokok apa? Tembakau. Ini. Tajam. Pokok bagel. Lidah buaya. Kita sudah berjalan 400 meter.
Baru 400 meter. Kau tak ada itik. Ada apa? Sekarang pukul 2.57 petang. Ya, nature dia fully nature je bah. Tengok. Akar-akar tu dia tinggi-tinggi bah. Oh. Inilah pokok bakau. Cuma hati-hati bila jalan sebab dia ada lubang-lubang. Hati-hati lompat, lompat, lompat. Dia sampai tembus ni. Ha, betapa nature, betapa nature-nya dia. Sampai pokok bakau tembus naik atas. Oh, ni cantik view sini. Oh. Nice. Sungai sebelah tu. Dia sungai sebelah pergi ke laut bah. Oh. Tengok bawah ha. Oh, ni tengok tengok akal kakak ni. Tengok banyak tak akal-akal dia. Banyak. Ah. Akal-akal dia lah tu. Tu mami. Belum. Dah nak sampai dah. Dah nak sampai dah. Ada pondok kalau nak rehat. Menikmati alam sini. Ho, tengok. Ni baru dia. Tengok bawah ha, jangan lupa tengok bawah. Nak duduk sini? Kita duduk sini dulu. Ada tempat duduk. Sini ada tempat duduk. Ada tangga sini. Tak jauh. Ini dia, kami berada di pondok Pumpkin Limbang Mangrove National Park. Rest point sini. Kita rehat dulu, santai-santai. Oh, ada bot, ada bot sana, bot. Masa kami rehat tadi, dia lalu sungai sebelah sini. Dah cukup rehat toh. Kita dah cukup rehat, kita teruskan perjalanan. Hati-hati. Kiri ada lubang, bawah ada lubang. Ada. Jom. Jalan, jalan, jalan. Dia boleh lalu speedboat juga sini. Projek Kerajaan Persekutuan. Menaik taraf sambungan laluan jeti di Kampung Pati Ambun Fasa 2, Majlis Daerah Limbang Sarawak. Tengok bawah, tengok bawah. Tengok bawah. Lompat, ni pegang. Banyak lubang ni, banyak lubang. Tengok bawah ni. Okey. Ada pokok. Tengok atas juga, tengok bawah. Empat. Empat. Si kata lompat. Empat. Nyanyi. Tu ada monyet. Ui. Proboscis. Lompat-lompat tu. Proboscis. Ui. Ui. Terbaik. Aduh. Terlepas. Kena tadi. Ada monyet. Proboscis monkey. Oh. Terbaik. Tengok bawah. Tengok bawah. Tengok bawah. Tengok bawah. Hati-hati. Ui. Saya nampak tadi tak? Oh, warna kuning. Proboscis tu. Kenapa? Ha? Mana? Mana? Oh, tu, tu, tu. Ah, tu, tu. Wow. Proboscis. Oh.
Oh, ke sana. Oh, rare ni. Rare, rare. Oh, ini baru rare. Wah. Hati-hati tengok bawah. Tengok bawah, tengok bawah. Sini banyak ni. Banyak lompat-lompat. Okey. Wah. Out of nowhere kami jumpa. Tapi memang Jurassic Park of mangrove sini. Tengok. Dia memang kehijauan. Ada pondok sini. Boleh rehat-rehat sini juga. Rasanya tempat parking bot jugalah sini. Ini ada sungai sini. Okey. Mana? Dia nak guna nak zoom. Mana-mana? Mana-mana? Oh, tu tu tu. Tu tu tu. Sini. Ah, ni dia. Oh, tu tu tu. Wah, oh. Apa? Monyet. Kakaknya missing, kakaknya missing. Mana tadi? Kakaknya missing. Dia apa? Missing. Dah nampak ah. Kak bising sangat. Kakaknya bising kakak. Oh tu tu. Tu tu. Tu tu tu. Oh tu tu. Dia ada proboscis monkey. Ah tu dia ke bawah. Oh. Oh. Oh ni atas ni. Ha. Eh. Oh, zoom cun, zoom cun. Tengah-tengah tu dia. Ni, ni. Angkat kamera, angkat kamera. Zoom, zoom. Kakak nampak tak? Bobo sikit. Jangan jatuh. Handphone nanti. Tekan kamera atas. Tu tu off. Atas. Okey. Tekan sekali. Kami baru encounter dua ekor proboscis monkey yang besar di situ. Tadi ada saya rakam guna handphone yang zoom lebih bagus, Samsung Galaxy S23 Ultra ni. Nanti kita merge-kan video tu. Tengok, tengok. Tengok bawah. Oh. Memang betul lah, kita tengok. Dah tadi. Dah dia buat tadi. Hati-hati. Wah, macam betul-betul pekat bah. Biasa ni apa? Mangrove. Mangrove paling pekat. Tengok tu akar dia. Wah. Dekat sana dia, tanjung piau. Tanjung piau tak macam ni sangat. Ni memang hati ni. Ah tu atas. Apa? Burung. Oh tupai. Oh tu tupai lagi. Tupai. Apa tupai? Tupai ati. Ni memang betul-betul pekat lah dia punya ni. Seriously.
Nak bawah kakak, nak bawah. Oh, tengok ni. Seriously. Memang dia punya akal, dia punya ni. Tengok. Betul-betul pekat dah. Oh, tu sampai hujung dah. Lebat, tebal. Ah, tebal betul-betul. Ni mangrove paling tebal pernah saya pergi. Tapi memang perlu pergi sini. Oh, siapa pergi Limbang mesti pergi. Seriously. Tengok depan mata lagi wah-wah. Oh, tengok dia macam kan pokok-pokok akar bawah tu ada pokok-pokok hijau lagi. Dia memang betul-betul ni. Oh. Ni barulah apa? Fresh air. So sampai hujung sudah. Dalam tak sampai 1 km pun. 900 meter sahaja. Ha, apa ni? Ha. Ibu mengandung berapa? 5 bulan. 5 bulan pun boleh. Ha. Cantik sini. Seriously cantik. Ha, situ boleh bergambar itu. Oh. Bunyi. Bunyi macam-macam. Memang cantik ah. Ni baulah. Dah. Tu ah, memang cantik ah. Oh. Dah sampai sini ha. Tengok. Ada temakul. Ada temakul tak? Ada temakul. Tu ada ketam. Ketam kat sini. Oh, tengok akar-akar naik ke atas tu. Wah. Jap, jadi pusing-pusing dulu. Macam ni. Ini dia Limbang Mangrove National Park. 880 meter saja. Tengok tu. Pokok tu. Tengok atas tu. Ha. Eh, punya ramai mami. Punya ranting kayu jatuh. Betul-betul lah pokok dia. Betul lah. Memang cantik betul. Dia naik atas. Lepas tu ada daun-daun ni. Buat dia macam Jurassic Park lah. Ni lah. Jurassic Park. Di Limbang. Sekejap, jadi ambil gambar. Okey. Kita patah balik. Memang baloi lah pergi sini. Bawa budak-budak pun boleh. Suka dia orang tengok nature. Okey. Limbang Mangrove National Park. Masuk cuma saja, tak ada orang jaga pun depan sana. Balik jalan yang sama. Kita nak balik naik kar. Okey, sampai sini sudah. Cuci kaki. Dah hilang dah. Ada tu? Ah, dah. Tu daun je. Ya, daun. Nah, ya. Ah. Bunyi speedboat. Ada dengar bunyi speedboat? Ah. Dia mati. Mana? Mana? Eh, sini kita boleh tengok purpose case tadi. Ah, ni ada speedboat. Wow, tu bot. Wow. Lambai. Wow. Oh, lalu sini. Wow. Bobo. Macam. Besar. Ada bobo lagi. Ada pati. Kalau pokok goyang-goyang dia. Siap tengok speedboat lagi tadi. Oh. Ah, bunyi speedboat lagi. Ada bunyi speedboat lagi ni. Ada bunyi speedboat. Pegang tangan.
Ha ni. Ha. Mayam. Ha. Ha tu speedboat. Wah. Wah. Ha? Jadi nampak tu laba-laba. Ada. Nampak nampak. Ha dia. Loh, kakak dah depan dah. Jom. Kita teruskan perjalanan. Ah, hati-hati. Ah, ada lagi bot. Ah, tengok ni. Bot. Ah. Wah. Kan best kalau mereka ada buat naik bot dengan pelancong bawa pusing-pusing mangrove ni. Wah. Adalah juga set income untuk orang lokal sini. Okey, kita sudah sampai pondok sini. Tempat kami rehat tadi. Dah nak sampai dah. Laba-laba. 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 Oh, dengar bunyi angin. Putuh. Oh. Bunyi angin. sekali kena angin lah. Macam tu lah bunyi dia. Eh, nyanyi lagi, nyanyi. Eh, jangan jangan buat macam tu. Tangan ke tangan masuk sisin nanti, sisin kayu. Takut kayu masuk dalam kulit tu. Ha. Kakak mamai nyanyi. La la ulala. Ya ya. Lubang-lubang. Ini dah kenapa ni? Enjoy mereka dalam nature ni. Ha. Budak-budak memang suka nature. Ha. Lagi? Ha, anak Oliver. Ani gigi di. Apa beluwe uti. Mana? Mana? Dah nak sampai dah tu. Ah, tu nampak dah. Excavator. Ha, ketam-ketam. Tu. Kecil-kecil tu. Ha, tu. Zoom guna. Tu ketam. Ha, ketam ni. Ketam. Eh, macam ni memang banyak ketam ah. Ha, tu baik. Ha tu. Dah besar-besar tu. Ha. Ada lubang besar tu ha. Yalah boleh tangkap.
Tak ada buang besar. Tak ada. Ketam. Oh, dia orang tak ketam kat sini dah kan. Tengok bawah. Hati-hati, tiba-tiba naik, tak perasan. Ni jambatan dia cantik sini. Kanan ni tengah buat jalan. Tengok sungai ke? Dah nasas jom. Eh, buat apa? Tengok apa? Nak ayak. Nak ayak ke? Nak. Ucuk tangan. Wow. Ni. Mayang boleh buat lompat sendiri boleh? Boleh. Boleh. Di sebelah. Boleh. Andai. Oi, slow. Sama Didi. Okey. Lubang. Andainya. Dapat terbang. Ya. Yeah. Ui, terbang. Oh, macam burung tu, burung banyak. Siapa terbang? Terbang. One, two, terbang. Wah, tu burung terbang. Mayam. Tu, wow. Burung bangau. Ada apa? Dah sampai dah. Okay, finish line. Ulang alik 1.6 km. Pegang. Ni dia pegang. So dalam 800 km sajalah. 800 km, 800 meter one way. Tu ada orang mancing. Cakap ikan lah ni. Orang pancing ikan. Jom. Siapa nak kencing, boleh kencing, ada toilet sini. Ni perahu nelayan tadi parking dekat sini. Okay, bye bye. Mangrove National Park, Limbang Mangrove National Park. Nyanyi. Okey, sekarang berada di Limpaki Wetlands. Limpaki Wetlands ni cun tempat orang selalu berkayak lah. Berkayak sini, kanu. Jom, kita tengok. Saja jalan-jalan nak tengok sajalah. Ramai yang komen dia ada potensi tapi tak ada dimajukan sangat. Lepak oleh lepak-lepak macam lah. Ni jeti nelayan kampung Limpaki. Jeti dia pun sudah tidaklah ni sangat dah. Okay. Just like that. Tak sungai. Dengan bunyi cengkerik kat sini. Okay. Tu ada laluan dari sana juga. Nothing much. Oh, tu ada. Oh, pondok sudah roboh juga. Jeti nelayan sini. Tapi sesuai untuk ini jugalah. Orang berkayak. Tengok mangrove sini. Memang pekat mangrove dia. Yang pekat sekali pernah saya jumpa lah. Okay, kita balik.